kita memanggil press conference hari ini demi kepentingan rakyat. Tidak ada kaitan langsung dengan kita anti 5G, tidak ada. Kita menyokong teknologi yang baik, yang selamat. Tapi malangnya kita juga menerima berbagai maklumat daripada di peringkat dunia, macam-macam impak ataupun kesan yang berlaku kepada orang-orang di tempat-tempat tertentu yang menggunakan 5G. Jadi kita tak nak perkara ini berlaku. Jadi kita mohon mungkin kerajaan boleh menyiasat dan mungkin juga boleh menantik universiti-universiti tertentu untuk membuat kajian daripada kajian-kajian universiti-universiti antarabangsa bagi menentukan kita hidup dalam keadaan tenteram lah. Ini kita takut anak-anak kita yang terkesan dengan magnetic wave-nya. Jadi kita harap perkara ini dapat dipandang serius oleh pihak kerajaan kerana kita ada sebab untuk meyakini ataupun untuk mempercayai. Tapi kita nak benda ini dikaji lah. Kata kita tak betul, kita tak ada masalah. Cuma kita membawa isu ini supaya mendapat perhatian pihak berkuasa dan juga rakyat, cuma dan bersama melakukan sesuatu demi negara kita, keluarga Malaysia.